deraka kepada Allah. Orang yang menjauhi perkara-perkara yang Allah Taala haram sebab apa tu? Orang yang buat maksiat tak ada kira ni masa mana-mana terutamanya di dalam bulan haram. Bulan haram ni iaitu nya bulan-bulan yang Allah Taala beri pisik. Dalam apa? Dalam amalan iaitu nya bulan Zulkaedah, Zulhijjah, bulan Muharram. Ha tu. Dan sebagainya. Dia akan timbulnya kesih dalam hidup seseorang. Sebab orang apabila dia buat dosa, saya misal mudah-mudah dia. Pergi minum dia minum arak. Dia minum arak, kali mula-mula tu, dia akan ingat siapa mati. Orang yang berzina, dia akan ingat siapa mati. Orang yang bunuh orang, dia akan ingat siapa mati. Walaupun orang tak ada tanya dia, mengapa bunuh orang? Pas roliknya dosa-dosa besar ni orang tak rayak kok ke. Orik. Roliknya orang orik tak rayak. Tapi dalam hidup dia tu dia panggil kesel yang mendalam. Lekak siapa kau mati dia. Oh aku besok bunuh orang. Okay. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. <tuh> Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'da Saudara-saudari yang dikasihi sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai a uh, kupas setengah-setengah ayat yang sudah pun kita baca uh, sebelum pada ni, iaitu nya ayat yang ke 28 dan seterusnya sampai ke ayat 30 lebih-lebih dah. Kita tengok di sini uh, Allah Taala firman di ada beberapa ayat ni sebagai tafsir ataupun tupuk tambah di atas apa yang sudah pun kita sebut belum pada ni. Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam ayat yang ke-28 ni fi ayyamin ma'lumatin fi ayamin ma'lumat iaitu pada hari-hari tertentu yang sudah pun maklum ini adalah uh, hari yang disebut di dalam Quran iaitu walayalin ya ash iaitu 10 hari ataupun 10 malam awal di dalam bulan Zulhijjah, iaitu ayyamul ashr yang disebut di dalam tafsir Ibn Kathir rekasenya adalah kitab Al-Misbahul Munir muka 892. Jadi uh, kita sudah pun dengar sokmo apabila sapa bulan Zulhijjah ni. Eh? Tutuk guru, babo, ustaz selalu baca hadis ni. Iaitu nya hadis dikeluarkan oleh Al-Bukhari daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Man la'amalu fi ayyamin afdalu minha fi hadhihi Qal walal jihadu fi sabilillah Qal walal jihadu fi sabilillah Illa rajulun yakhruju yukhatiru binafsihi Wa malihi falam yarji' bi syait Nabi katanya tidak ada amalai-amalai yang lebih afdal Lebih daripada hari-hari ini ha, nah, Hari ini artinya hari 10 hawa di dalam bulan Zulhijjah Kalau malai itu malai iaitu malai akhir 10 hari akhir dalam bulan Ramadan Nah, gitulah. Lepas tu sahabat bertanya, walaupun jihad fi sabilillah. Nabi ayat tanya, "Ya, walaupun jihad fi sabilillah, kecuali seorang lelaki yang keluar dari rumah dia, ya gerbang jiwa dia, harta benda dia dan tidak klik dah kepada keluarga dia. Maknanya dia mati dalam medan perang." Hak tu lah hak lebih lebih patu Lepas tu selain daripada tu, beramal soleh. Nah, kita duduk di dalam bulan Zulhijjah banyak kita mengerja amal soleh. Supaya kita duduk dalam bulan Syaban sekarang ni. Nah, kita duduk dalam bulan Syaban ni adalah pintu untuk kita menuju kepada bulan Ramadan. Jadi, amal-amal soleh yang Nabi selalunya buat ya itunya banyak puasa. Ha nah, tu, bila kita rujuk kepada hadis-hadis Nabi, kita dapati amal soleh yang Nabi selalu buat hak samam sama, sokmo-sokmo Nabi duk buat tu memang menjadi satu kenyataan bahawa Nabi ni adalah orang yang rajin buat amal selalu buat amal. Lepas tu, dalam bulan syaban macam ni, Nabi poso banyak. Tak ada royak katanya poso hari-hari-hari, tak ada. Tapi banyak poso. Kita pun ambil peluang. Kalau lah kita tak boleh poso banyak, poso hari senar, hari komi. Senar komi, senar komi, senar komi. Kurai-kurainya, dalam sebulan tu boleh lah, Lepas hari. Ataupun kita pergi tamuh lagi. Kalau kebetulan hari 13, 14, 15. Hari tengah-tengah bulan. Ha, maka Alhamdulillah mananya kita puasa hari senin kamis dan puasa hari Ayyamul Bait dia panggil hari hari putih alhamdulillah nah hari putih artinya hari cerah boleh cerah langit so lagi hadis juga dikeluarkan oleh Imam Ahmad daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma dia katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin a'zamu 'inda Allah wa la ahabbu ilaihi al-'amalu fihinna min hadhihi al-ayami al-'ashr fa'akthiru fihinna minat tahdili wa takbiri wa tahmid. Nabi Raya katanya, tidak ada amalai-amalai yang lebih besar ganjarianya di sisi Allah dan tidak ada amalai yang dikasihi di sisi Allah lebih daripada cuang wela 10 hari awal bulan zulhijjah. Hijjah. Nah, iaitunya, Nabi besar, hendaklah kamu banyakkan tahlil, iaitunya mengatik itu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebut banyak. Nah, tu sebut dalam bentuk peribadi pun boleh ramai-ramai -rama pun tak ada apa-apa, tapi sebut banyak la ilaha illallah nah lepas tu takbir Allahu akbar tahmid alhamdulillah Ini ha, ni kelebihan kelebihan -kelebih, walaupun kita duduk dalam bulan Syaban tapi dengan sebab ayat yang kita baca duduk dalam suratul hajj kita lalu ayat ni maka sebut perkara-perkara yang apa menjadi manfaat kepada kita dan boleh kita tazkir Maknanya benar kita biasa ngaji, biasa dengar mari dah. Boleh beri perangkat kepada kita semua. So lagi, hadis dalam sahih Muslim daripada Abi Qatadah radhiyallahu anhu dia katanya suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyami yaumi Arafah fa qala ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata al-madiyah wal baq wal atiyah. Nabi kata ada Rasulullah ni ditanya tentang apa? tentang puasa pada hari Arafah. Maka Nabi Rakyat katanya, aku kira ataupun aku harap mudah-mudahan di sisi Allah Ta'ala, orang yang berpuasa itu, Allah akan apung dosanya, dosa halpah maridah dan yang lagi akan datang. Ini ha, selalu kita ada dengar. Ada. So lagi, ayat yang berbunyinya, Ada ma razaqahum min bahimatil an'am. Iaitunya, Allah Ta'ala beri kepada kita setengah-setengah orang ni orang yang ada kelawasan dia panggil bukan kawasan dak kelawasan iaitu ada rezeki yang banyak yang lebih tu dia panggil kelawasan nah kalau kawasan tu bari wen lepas tu Allah Taala beri kepada orang ni ada setengah-setengah adanya menate-menate hak dia pega ataupun dia duk menega sama ada lembu, kau kubah, kau kambing, biring dan sebagainya. Lepas tu, yang disebut di sini al-an'am yakni yang disebut di sini al-ibil wal wal baqar wal ghanam iaitu nya uta lembu patu kambing ataupun biri-biri nah tu na maknanya menata kaki pak yang kita gerbe nah kuba tu di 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 dikiah uh, di daripada lembu nah uta tu suku lembu suku kambing suku Pak kambing tu dikiah juga dengan kibas dan sebagainya. Bing-bing masuk belakang tu. Habis situ tak? Hmm. Di situ dah. Saya pilih-pilih. Allah firman di sini lagi iaitu وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ Sesiapa yang mengagungkan kehormatan Allah. Kehormatan di sini hormat boleh diterjemah juga iaitu nya perkara-perkara yang perkara yang dilarang oleh Allah Taala. Nah, iaitu apa? Wa may yajtanib ma'asihi wa maharimahu wa yakunu irtikabuha 'aziman fi nafsihi. Iaitu nya orang yang menjauhi diraka kepada Allah. Orang yang menjauhi perkara-perkara yang Allah Taala haram sebab apa tu? Orang yang buat maksiat tak ada kira ni masa mana-mana Terutamanya di dalam bulan haram Bulan haram ni iaitu Bulan-bulan yang Allah Ta'ala Beri pisik Dalam da apa? Dalam amalan Iaitu bulan Zulqa'idah, Zulhijjah Bulan Muharram Dan sebagainya Dia akan timbulnya kesih Dalam hidup seseorang Sebab orang oh yeah, apabila dia buat dosa Saya misal mudah-mudah dia dia pergi minum agak. Dia minum agak kali mula-mula tu, dia akan ingat siapa mati. Orang yang berzina, dia akan ingat siapa mati. Orang yang bunuh orang, dia akan ingat siapa mati. Walaupun orang tak ada duk tanya dia, dia rasa bunuh orang. pas roliknya dosa-dosa besar ni, orang tak layak kok orang. Roliknya orang tak layak. Tapi dalam hidup dia tu, dia panggil kesel yang mendalam. Lekat siapa kau? mati dia. Oh, aku biasa bunuh orang. Oh, aku biasa judi. Aku biasa buat ke tu, biasa buat ke ni. Ha ni duduk di, dia di antara, dia dengan Allah Subhanahu SWT. Sebab tu, Keser orang buat maksiat ni, dia akan berkeser dalam jiwa dia sendiri. Nah, Wala'iyyazubillah. Saya so, lagi, Allah firman lagi, lagi fajtanibur rijsa minal awthani wajtanibu qawla Hendaklah kamu jauhi perkataan yang tak apa? Ar-rijsa minal authan, iaitu nya benar cuma-cuma. Ar-rijs maknanya cuma najis. Minal authan iaitu nya daripada menyembah berhala. Anda syirik sikit sebanyak pun jangan we ada. Apatah lagi nak gi sembah berhala, tak kong benar jadi gambar dan tokoh-tokoh gotu-goni tak takde Dalam Islam ni tak sewi ada walaupun sikit benar syirik. Lepas tu ibu qawla zur. Dan hendaklah kamu jauhi apa? Perkataan yang tak baik. Qawla zur artinya kecek bohong, pelawak, ngupak, kata huduh dan sebagainya. Ni adalah pesan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yaitu di sini ai ijtanibu ar-rijsa allazi huwa al Yaitu hendaklah kamu jauhi benar-benar kotor saat ini benar-benar cemar. Cemar di sini bukan arti cemar kata tu pada zahir, tapi pada maknawi ataupun batin iaitu nya tak kong. Benar-benar yang disembah oleh manusia. Lepas dikias dengan tu iaitu nya bersyirik dengan Allah Taala. Sama ada dengan perkataan, e, perbuatan dan sebagainya. Sama lagi. Syahadatul zur. Syahadatul zur iaitu jadi saksi bohong. Jadi saksi bohong. Tuk yuk, tuk sama. Yang ada belakang, orang jadi saksi bohong. Sama ada dia congcai ataupun dia diberi duit ataupun diupah dan sebagainya, dia kena ada. Ataupun setengah-setengah orang sengaja dia kecek bohong, tapi akhir-akhir diketahui oleh orang. Ada Nabi Rayak di dalam satu hadis di sini. Dari hadis ni ada di dalam Sahih al-Bukhari dan Muslim daripada Abi Bakrah. Bukan Abi Bakar dah ni, Abi Bakrah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala unabbiukum bi akbaril kabair." Nabi tanya katanya, "Aku nak tahu tak? Aku nak wayak kepada kamu dosa-dosa besar." Dosa, dosa. "Qulna bala ya Rasulullah." Sahabat Nabi pun pakat jawab, "Ya bahkan wahai Rasulullah, wayaklah kepada kami." "Qal al-isyraku billah." Yang pertama sekali bersyirik dengan Allah wa uququl walidain dan deraka kepada dua ibu bapa kecek huduh kata huduh maki apa tak lagi berita-berita kita dak dengar dak tengok ni utuk utamanya orang-orang sial bunuh mak pak dia sebab apa kit maki ubak gila dan sebagainya siapa kau bunuh mak pak masyaallah nah orang ada bunuh siapa kau bunuh mak pak dia tak boleh masuk di dalam syurga walaupun mak mak pak dia orang kafir sekali pun tak boleh yang dia pahal katanya, ah tak ada. Apa ni? Kalau dia mok pok, kafe, anak boleh bunuh. Tak takde Tak ada, sama sekali. Nah, ibu bapa adalah orang okay, yang mesti kita kena hormat, kena doa sama kepada ibu bapa. Lepas tu, termasuknya adalah hadis ni, lain daripada syirik dan beriakar kepada Allah. Wa kana muttaki'an fajala safaqal. Nabi mula-mula tu Nabi. Nabi duduk diri. Mana? Lepas tu Nabi menyala, menyala. Kau, kau, kau duduk, kau duduk. Nabi katanya ala wa qawlu zur ala wa syahadatu zur. Yang ketiga hak Nabi sebut acak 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 aca kali. Nabi katanya dok, ko lepas pada ni iaitu nya orang jadi saksi bohong, kecek bohong. Ha tu. Tu fa ma yukarriruha hatta qulnya hatta qulna laitahu sakata. Sehingga Nabi sebut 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 Dah tahu apa kali Nabi sebut. Sahabat Nabi pakak kecek dalam hati belaka katanya i alangkah baiknya kalau sekiranya nabi duduk dia nabi nabi senyap nabi tak ada sebut acak-acak kali nak oiak katanya nabi nen benar-benar orang kecek bohong orang jadi saksi bohong ha apa tu cuba kita gambar katanya dalam sangkom kita go to gotu, ni go to berlaku ya ada pasal yang jadi pasal yang apa gidok gidok oiak benar hak bohong tafsir we kena kadi tu kepada diri dia sendiri. Ha ni banyak dah perkara, -perkara yang uh, menjadi uh, apa perkara yang boleh kita ambil daripada ayat-ayat. Insya-Allah kita tengok lagi dah. Saya tak perabih habis lagi tak tak akan pergi lagi ayat-ayat lain. Kita kuat habis dulu. Benar-benar ada dalam tafsir. Boleh kita tumpuk tambah di atas apa yang sudah dibaca dan sudah diterjemuh. Insya-Allah akan menjadi perkara baik dan manfaat kepada kita semua. والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته